Cari siapa? Eh, laki aku kat atas kan? Eh, tak ada. Jangan menipu. Dia datang urut kat sini kan? Zain memang buat urut. Tak, masalah tadi dia datang sini kan? Laki awak mana satu? Sebab saya ramai customer. Laki saya? Eh, kau jangan tak tahu eh. Tadi laki aku datang sini kan? Semalam, ada bini orang datang. Dia maki-maki saya. Saya ni buat urut je. Bukan buat benda bukan-bukan pun. Salah ke nak buat urut? Salah ke?